Sama sekali saya akan berkongsi berkenaan dengan metodologi ilmiah dalam menerima dan menolak teori konspirasi. Okay, sebab hari ini orang sensitif. Bila dengar teori konspirasi, terus dibakul sampah kan? Atau ada sebahagian pihak pula, bila dengar teori konspirasi, semuanya ditelan. So, kita nak cek jalan tengah. Saya suka bawa ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Mathalul ladzina takhazu min dunillahi awliya kamathalil ankabut. Ittakhazat baita wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu kita bahawa rumah yang paling lemah adalah rumah laba-laba ataupun sarang laba-laba Sebenarnya kalau kita kaji dengan lebih dalam berkenaan dengan laba-laba ni apa yang buat dia punya household atau rumah itu lemah dia bukan setakat dia punya web tu sarang dia tu lemah dicari dia terus pecah tetapi laba-laba ni dikenali suka makan sesama sendiri. Sesama keluarga dia suka menelan. Mak kadang-kadang makan anak, anak kadang-kadang makan mak. Eh, suami dia ataupun yang yang jantan dia makan yang betina, yang betina makan yang yang jantan. Jadi memang rumah the household of the spiders are very weak. Okay. Sama juga macam revolusi Perancis ini. Kita lihat. Ini nukilan daripada Vladimir Moss yang menulis Autocracy, Despotism and Democracy. Ini menarik buku ini. Buku ini menjelaskan bagaimana dalam sejarah demokrasi, sebenarnya terdapat banyak autokrasi dan despotism. Okay? And so the revolution, which is the French Revolution, was frenziedly devouring its own children. Or rather, the Masons were devouring their own brothers. For the struggle between the Girondists and the Montagnards was in fact According to Lev Tikhomirov, a struggle between different layers of masonry. Okey, dekat sini, dia nak menunjukkan bahawa mereka saling makan-memakan satu sama lain. They're eating each other. Jadi siapa yang menganggap bahawa Freemason ni macam satu kumpulan yang begitu maksum dan begitu hebat. Seolah-olah macam bila kita kata mereka ni menguasai dunia ataupun mengawal dunia, bukanlah secara 100% seolah-olah macam tidak ada pergaduhan dalaman langsung. Itu tak betul. Kita tahu di kalangan mereka juga ada pergeseran, ada pergaduhan, ada konflik yang luar biasa. Bahkan permulaan awal-awal zaman uh, French Revolution, kita lihat mereka saling berbunuhan dengan satu sama lain. It's really a bloody revolution. Bayangkan revolusi yang mendakwa membawa kebebasan, liberty, equality, fraternity. Tetapi pada awalnya membawa pembunuhan yang luar biasa banyak genosid banyak pembunuhan beramai-ramai atas nama liberty atas nama hak atas nama hak asasi dan dan sebagainya it must be feared that the revolution like saturn will devour its children one after the other nah uh, salah satu deity ataupun dewa yang mereka sembah saturn ya yeah, di, di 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 rome pada waktu itu uh, dia suka makan anak-anak dia sendiri So, diorang, they said the same thing. They said, jangan sampai revolusi ni memakan anak-anaknya sendiri. And it did happen. It did. It did happen. Mengakui keberadaan dan pengaruh besar mereka, jangan sampai memaksumkan mereka. Ini saya katakan tadi. Okay? Kita ikhtiraf diorang ada. Kita ikhtiraf diorang ada pengaruh. Tapi, jangan sampai ingat diorang ni Tuhan ataupun diorang ni maksum. Macam sebahagian orang yang terlalu paranoid, semuanya Freemason. Nampak triangle mana, semua Freemason. Nasi lemak pun jadi Freemason. Semua jadi, jadi Freemason. Kita tak nak pergi ke kawasan tersebut. Itu pelampauan. Ba' suhum bainahum syadi. Kan? Dia orang punya pergeseran dan konflik di antara mereka. Ini ayat ni bukanlah tentang Freemason sahaja. Tapi tentang, uh, ayat ni umum ya. Ayat ni umum. Tentang musuh-musuh agama. Ba' suhum bainahum syadi. Dia orang punya pemusuhan sama sendiri pun sebenarnya luar biasa dan dahsyat. Kamu menyangka mereka bersama. Tasabuhum sabuhum jami'a wa qulubuhum syatta sedangkan hati mereka itu terpecah-pecah. Zalika biannahum qaumun la yaqilun kerana mereka adalah kaum yang tidak yang tidak berakal. Jadi umat Islam ni bila kita berpegang pada teori konspirasi, kita bukan jadi orang yang bodoh, orang yang naif, orang yang paranoid. Okey, we need to find balance. Kita nak kena cari pendirian yang wasati. Okey. Metodologi dalam menerima dan menolak teori konspirasi. Ha kena ada metodologi. Tak boleh tolak suka-suka, tak boleh terima suka-suka. Okey. Kita takrifkan dulu teori konspirasi itu apa. An evil, unlawful, treacherous or surreptitious plan formulated in secret by two or more persons. Or uh, plot. Okay, senang kata, konspirasi ini adalah satu rancangan jahat oleh kumpulan yang kecil. Okay, rancangan jahat oleh kumpulan yang kecil yang berkuasa. Uh, kita lihat istilah ini neutral. Neutral maksudnya, dia, dia bukanlah satu istilah yang datang je kita kena tolak atau kita kena terima is a neutral term. A conspiracy theory. That means it can be true, it can be false. Okay? Uh, jadi kita kena hati-hati. Jangan fall into the syndrome of indenial. Dalam masa yang sama, jangan fall into the uh, trap of paranoia. Indinaya ni apa? Apa saja dakwaan bahawa ada konspirasi sana, ada konspirasi sini, ada sebahagian orang, dia indenial terus. Oh, no such thing, no such thing. Padahal, bagi siapa yang ikut politik Malaysia sudah cukup kita tahu konspirasi berlaku di mana-mana dan bila-bila. So, saya sangat tak faham bagi golongan yang menolak teori konspirasi ini. Dalam tempat kerja pun orang berkonspirasi. Dalam rumah pun kadang-kadang orang-orang berkonspirasi. So, there's nothing impossible about conspiracy theory. Cuma kita perlukan kayu ukur. Kita perlukan syarat-syarat tertentu untuk terima dan untuk untuk tolak. So pelik kan, kalau dekat Malaysia, just one state ada konspirasi between political parties. Takkan interstate tak ada. Takkan global level tak ada. That doesn't make sense. Kan? Okay, saya saya create sikit lah. Ni saya panggil sebagai the ontological stairs. Ataupun the stairs of ontology. Tangga ontology. Maksud tangga ontology ni apa? Uh, macam mana kita nak tentukan keberadaan ataupun keberlakuan sesuatu. Dia mesti ada syarat-syarat dia. Sesuatu itu sama ada dia mustahil berlaku ataupun dia mungkin berlaku ataupun dia berlaku. Yang ketiga ni kita tak kita tak pernah dengar. Biasanya kalau hukum akal dalam kita baca akidah ada wajib mungkin mustahil. tapi kita kena masukkan sebenarnya wukuk, keberlakuan. Uh, ada benda yang dia bukan setakat mungkin Dia berlaku So macam mana kita nak naik daripada level mungkin Kepada berlah berlaku Daripada mungkin kepada berlaku Sebab kebanyakan teori konspirasi Berlegar di antara mungkin dan berlaku Okay uh, So ini yang saya nak jelaskan So kita tak boleh di sini This is the most important part sebenarnya Supaya kita tak uh, Jatuh dalam sikap yang tak bertanggungjawab Dalam menerima ataupun menolak teori Teori konspirasi macam mana kita nak kata sebuah kemungkinan konspirasi itu benar-benar berlaku? Apakah syarat-syarat yang patut dipenuhi? Okey, saya letakkan empat syarat. Dan empat syarat ni yang saya ikut. Okey. Uh, yang pertama sekali, mesti ada pengakuan konspirasi itu berlaku. Kalau ada pengakuan, habis kita Hmm, lah. pelaku itu sendiri kata, ya yeah, memang kami ada kumpulan ni dan kami buat benda jahat, kami merancang, kami plot. Nombor dua, pemberitahuan dari wahyu yang menepati ciri-ciri mereka. Kita buka Al-Quran, kita buka Sunnah. Ada ciri-ciri yang -ciri telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu SWT secara terperinci. Dan kena pula dengan mereka. Nombor tiga, pemberitahuan ataupun pembongkaran oleh ulama' dan umara' muslim dan bukan muslim. ini pemberitahuan ulama' dan umara' sama ada muslim ataupun bukan muslim. Nombor empat, pembuktian. Okay? Jadi persoalan dia, pengakuan dan pemberitahuan berkenaan dengan apa? Saya letakkan dan saya bolkan di sini. Bahawa ada kumpulan-kumpulan seperti Freemasonry, baut ini yang berkonspirasi menentang Wahyu. Maksudnya ada golongan tertentu yang memang berkomplot untuk menghapuskan atau mengurangkan pengaruh Wahyu dalam kehidupan manusia secara secara global. Benda ni kita kena iktiraf ada. Dan saya akan bawa ayat-ayat dalam Al-Quran. Sebab kalau kita nafi benda ni, banyak ayat Al-Quran jadi tak function, banyak ayat Al-Quran jadi irrelevant. Okey. So kita kena hati-hati bila nak menolak. Saya ulang lagi sekali. Apa yang cuba saya buktikan bahawa ada kumpulan-kumpulan seperti Freemasonry dan baut ini yang berkonspirasi menentang menentang wahyu. Okay.